Dah cat tak ada kuih makcik? Memang pancat banyak. Hilang. Minta dalam hutan. The only place in Malaysia that kita boleh jumpa perut kereta hanya di Perlis dan di Wan Kelian. Dululah semua pun buat timah 90%. Bukan susah, bahaya. Dia senang mati. Memang ada ciri-ciri penempatan zaman dululah. Mau training dengan hati. Mau tahu lain kali you kenapa mau buat ini kerja. Kita kena kekalkanlah apa yang ada. That's my role today. Ini tempat kita. You kena jaga. You tak jaga, siapa tolong you jaga.